Tuan Dr. Mahathir nyatakan pendirian masih pengerusi bersatu yang sah. LHDN buka kaunter permohonan rayuan bantuan Prihatin Nasional BPN esok dan lusa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tak ubah seperti lagak dalam filem Hollywood, konvoy enam penyeludut ketum yang merentasi sempadan negeri melalui jalan tikus di Simpang Empat Perlis dipintas pasukan agensi kawalan sempadan Aksim. Kejadian berlaku selepas pasukan itu mengejar konvoy terbabit lebih satu kilometer di jalan sawah padi. Dalam kejadian 7.21 pagi tadi di Pida 15 Jalan Tok Pulau, kereta penguat kuasa AKSAM dirempuh dari arah depan. Tiada kecederaan dilaporkan. Dua lagi tempatan usia 22 dan 27 tahun ditahan, sementara empat lagi bertindak meninggalkan kenderaan untuk meloloskan diri. Menurut Komanda Aksen Perlis, Deputi Superintendent DSP Rozi Abu Hassan, suspek bertindak mencabut kerusi penumpang belakang bagi memuatkan sejumlah 550 kg daun ketum di dalam setiap kenderaan berkenaan. Keseluruhan sebanyak 3,310 kg daun ketum dirampas. Sesata mendapati kesemua suspek yang menggunakan kereta mewah berkuasa tinggi itu dibayar RM600 setiap seorang pemandu bagi satu trip perjalanan. Kenderaan ini kita dalam siasatan kita dan kita akan buat semakan sama ada kenderaan ini, kenderaan kelun, curi dan sebagainya lah. Masih dalam siasatan kita, dalam semakan kita. Kita tak pasti lagi. Nah, sekarang ini kita buat pemeriksaan uh, awal, Tidak uh, tiada nombor pelik palsu. Nilai keseluruhan rampasan termasuk kenderaan dianggarkan berjumlah RM465,000. Menurut Aksim, suspek membawa dua jenis daun ketum yang berurat hijau dan merah dipercayai untuk diseludup ke negara jiran. Kes di Siasam Kostesyen 30-3 Akta Racun 1952. Polis Kulai menahan tiga laki wakil rohinya termasuk seorang wanita dipercayai sakibaki kumpulan Thailand kerana terbabit kegiatan pecah rumah sejak dua bulan lalu. Ketua Polis daerah Kulai, Superintendent Tok Bengio berkata, suspek ditahan dalam siri serbuan di sekitar Kulai dan Johor Bahru minggu lalu. Hasil siasatan awal mendapati suspek terlibat dalam 15 kes pecah rumah di sekitar kawasan Bandar Putra, Kulai. Siasatan lanjut akan dijalankan bagi mengesan tiga lagi rakan sejenayah yang masih bebas. Suspek yang ditangkap berumur antara 27 hingga 30 tahun. Beliau ditemui pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Kulai pagi tadi. Katanya dalam sebuah itu polis merampas pelbagai barangan curi termasuk barang kemas, komputer riba, jam tangan dan sebuah kereta produk Myvi serta motosikal jenis Yamaha yang dianggarkan bernilai RM80,000. Tambahnya modus operandi kumpulan berkenaan menggunakan kereta Myvi hitam, panjat pagar dan mengumpil pintu rumah mangsa sebelum melarikan pelbagai barang. Parangat. Kumpulan berkenaan sasarkan rumah yang tidak berpenghuni bagi menjalankan kegiatan mereka. Polis tegasnya percaya ketiga-tiga suspek itu ada kaitan dengan kumpulan Thailand yang dianggotai warga Rohingya yang ditahan pada bulan lalu. Kes di Siasam Kusisyen 457 Kanun Keseksaan. Anggota Dewan Undangan Negeri Adun Selat Selangor, Datuk Abdul Rashid Asari, dikompaun rm ringgit kerana menganjurkan jamuan dihadiri lebih 20 tetamu semasa sambutan Aidilfitri baru-baru ini. Ketua Polis Daerah Syah Alam ACP Baharudin Mat Thai berkata, Datuk Abdul Rashid selaku penganjur jamuan itu didapati melanggar prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB yang ditetapkan. Katanya polis akan menghubungi Datuk Abdul Rashid untuk beliau hadir ke ibu pejabat polis di Rasah Alam bagi dikeluarkan surat kompaun itu. Menurut Baharudin, dasarkan siasatan dijalankan Tetamu yang hadir ke kediaman rasmi ESCO di Stesen 7 Shah Alam semasa sambutan Aidilfitri itu adalah penyokong Dato' Abdul Rashid. Beliau berkata adun itu yang juga pengurusi bersatu Selangor bagaimanapun tidak menyangka jumlah kehadiran tetamu melebihi jemputan dikeluarkan. Siasatan kes itu dilakukan mengikut Peraturan 7-1 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan pengawalan penyakit berjangkit 2020. Rabu lalu tular di media sosial foto memaparkan Datuk Abdul Rashid bersama-sama individu melebihi 20 orang di luar sebuah rumah semasa sambutan Aidilfitri. Kerajaan sedia mempertimbang tambahan dana untuk pelan pemulihan ekonomi yang dijangka diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin minggu depan. Beberapa inisiatif dan dasar baru juga akan diumumkan bagi meringankan beban keuangan rakyat serta menyokong pertumbuhan ekonomi pasca COVID-19. Apa? It can be tax in the form of tax, it can be in the form of fiscal, it can be in the form of incentive, it can be any form. Tapi yang pentingnya juga yang kita harus ingat ialah kerajaan mesti berke, akan bekerjasama dengan pihak swasta kerana untuk membangunkan semula ekonomi kita kita perlu bekerjasama dengan swasta dan bersama kerajaan swasta kita perlu menolong rakyat ya ini so itu yang penting we have to make sure execution is done properly Perkara itu didedahkan oleh Datuk Seri Tengku Zafrul semasa melawat ibu pejabat Bank Simpanan Nasional di Ibu Negara pagi tadi. Sebelum ini kerajaan membuat suntikan fiskal sebanyak RM35 billion dalam pakej Prihatin. Tambahnya kerajaan bercadang meneruskan beberapa inisiatif yang diumumkan dalam pakej Prihatin sebelum ini jika ia dilihat berkesan dalam keadaan semasa. Lembaga hasil dalam negeri LHDN akan membuka kaunter permohonan rayuan bantuan prihatin nasional BPN pada esok dan lusa kecuali di Sabah dan Labuan kerana cuti umum pesta keamatan. Dalam satu kenyataan hari ini, LHDN memaklumkan kaunter rayuan itu akan beroperasi dari jam 8 pagi hingga 4 petang. Bagi Sabah dan Labuan, kaunter permohonan rayuan BPN akan dilanjutkan ke hari bekerja berikutnya iaitu 2 Jun pemohon yang gagal sebelum ini boleh kemukakan permohonan rayuan dengan hadir ke kaunter perkhidmatan LHDN terdekat atau melalui email bersama dokumen sokongan yang berkaitan. LHDN menyatakan langkah berkenaan bertujuan memastikan golongan yang benar-benar layak tidak tercicir daripada menerima bantuan itu. Susulan pengguguran keahlian Tuan Dr. Mahathir Mohamad bersama empat lagi individu daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Menerusi surat yang dikeluarkan setiausaha kerja parti itu, Muhammad Suhaimi Yahya semalam. Tuan Dr. Mahathir hari ini menyatakan pendirian bahawa beliau masih pengurusi yang sah tegas bekas Perdana Menteri itu surat pengguguran ahli yang dikeluarkan setiausaha kerja bersatu yang diterima siang tadi tidak sah dan tidak menepati perlembagaan parti. Sebaliknya dalam sidang medianya hari ini, Tuan Dr. Mahathir memaklumkan Suhaimi dipecat daripada parti itu. So, arrange the table and prepare the minutes and things like that. Tapi tak ada. Tiba-tiba semalam saya dapat surat daripada siang sekerja yang telah sek saya, buang saya. Jadi terkejut juga saya ni. Chairman boleh dibuang oleh siang sekerja. Beliau berkata demikian pada sidi media di Ibu Pejabat Bersatu petang tadi. Katanya setiausaha kerja bersatu tidak mempunyai kuasa untuk mengeluarkan surat pemakluman pengguguran ahli. Apatah lagi ia tidak pernah diputuskan dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi MPT. Justru selaku pengurusi parti itu, beliau membuat keputusan melucutkan jawatan setiausaha kerja dan melantik setiausaha kerja baru iaitu Timbalan Pengurusi Bersatu Kelantan, Datuk Sazmi Mia. Sementara itu, Setiausaha agung PPBM Datuk Sri Hamzah Zainuddin dalam satu sidang media berasingan berkata, Tun Dr. Mahathir Mohamad bersama empat lagi pemimpin bersatu tidak dipecat. Sebaliknya, keahlian mereka terhenti kerana melanggar perlembagaan parti. Menurut Datuk Sri Hamzah, banyak aduan diterima berhubung salah laku mereka. Saya ingin tegaskan bahawa kelima-lima mereka tidak dipecat daripada parti tetapi keahlian mereka telah terhenti kerana melanggar perlembagaan parti ini adalah berlandaskan perlembagaan parti kerana kepentingan parti adalah lebih utama dari mana-mana individu dan tiada sesiapa yang mengatasi undang-undang apabila parti mempunyai perlembagaannya sendiri. Bercakap pada satu sidang media tergempar di bangunan Yayasan Selangor di Petaling Jaya Selangor petang tadi, Datuk Sri Hamzah memaklumkan salah laku berkenaan termasuk keputusan Tuan Dr. Mahathir Mohamad untuk terus bersama Pakatan Harapan sebaik sahaja Kerajaan Perikatan Nasional dibentuk di bawah kepimpinan Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Semalam Tuan Dr. Mahathir digugurkan sebagai Ahli Bersatu bersama lima lagi Ahli Parlimen Parti itu. Empat Ahli Parlimen itu ialah timbalan Presiden Presiden Bersatu yang juga Ahli Parlimen Jerlun, Datuk Seri Mukris Mahathir. Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada yang juga Ahli Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi yang juga ahli parlimen Simpang Renggap Dr Mazli Malik serta ahli parlimen Kubang Pasu Dato Amiruddin Hamzah pengguguran lima wakil rakyat bersatu itu dimaklumkan setiausaha kerja PPBM Muhammad Suhaimi Yahya menerusi surat kepada mereka. bertemu kembali. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menzahirkan rasa simpati dan solidariti Malaysia kepada Turki susulan peningkatan bilangan kes dan jumlah kematian akibat COVID-19 yang direkodkan di Turki. Tan Sri Muhyiddin menerusi panggilan telefon kira-kira 30 minit bersama Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan semalam berkata beliau dan Erdogan turut membincangkan kerjasama Malaysia-Turki dalam menangani pasca COVID-19. Tan Sri Muhyiddin dalam satu hantaran di Facebook beliau berkata Malaysia dan Turki bersepakat untuk memanfaatkan kekuatan masing-masing dalam memerangi pandemik COVID-19. Katanya Malaysia juga sedia bekerjasama dalam membangunkan vaksin dan ubat-ubatan berkaitan COVID-19. Menurut Tan Sri Muhyiddin dalam perbualan itu, mereka turut berbincang mengenai langkah-langkah memperkasa hubungan dua hala dan meningkatkan kerjasama dalam pelbagai bidang termasuk perdagangan, pelaburan, pelancongan pendidikan tinggi, perubatan dan teknologi pertahanan. Sementara itu Erdogan dalam reaksi balasnya turut membangkitkan mengenai peranan besar Malaysia dalam memperjuangkan nasib rakyat Palestin. Turki menyeru agar Malaysia terus aktif di persada antarabangsa, antaranya menolak sekeras-kerasnya tindakan unilateral oleh Israel ke atas Palestin, termasuk merampas tanah-tanah milik rakyat Palestin. Tan Sri Muhyiddin memberi jaminan yang Malaysia akan terus bekerjasama dengan mana-mana negara yang mempunyai objektif yang sama. Katanya Malaysia menyokong perjuangan rakyat Palestin untuk bebas daripada penjajahan Israel dan merealisasikan aspirasi sebuah negara Palestin yang bebas. Dalam masa yang sama, dan juga berkongsi pengalaman Malaysia dalam menangani COVID-19. Antaranya pelaksanaan beberapa siri perintah kawalan pergerakan PKP sejak 18 Mac lalu yang menyaksikan jumlah jangkitan dan kematian semakin menurun manakala kadar pemulihan kini melebihi 80%. sebanyak 103 kes baru COVID-19 dilaporkan hari ini. Daripada jumlah itu, 84 kes melibatkan bukan warga Malaysia. 7 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara dan 12 kes melibatkan penularan tempatan dalam kalangan warga Malaysia. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 7732 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 1,382 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Menurut Dato Dr. Nur Hisham, sudah tujuh hari berturut-turut tiada kes kematian berkaitan COVID-19 direkodkan di Malaysia. Jumlah kumulatif kes kematian kekal 115 kes. Bilangan yang telah pulih dan discharge adalah sebanyak 6235 kes atau 80.6%. Pelaksanaan perintah kawalan pergerakan menyebabkan sambutan Aidilfitri tahun ini berbeza. Di sebuah kawasan kejiranan, penduduk mengadakan majlis makan-makan di depan rumah masing-masing. Yang pasti, mereka mengamalkan penjarakan sosial. Keluarga saja ambil makanan. Nampak laku keras, laku keras makanan, ambil kehadiran menggunakan QR code, suhu badan kita sukat juga. Eh. Akibat kebosanan dek kerana tidak boleh berziarah beraya, sebuah keluarga ini membuat video pergaduhan olok-olok dengan berbaju Melayu hanya dengan sedikit kamera tu. Yang ini pula lain ceritanya, sebuah keluarga menari bersama dengan gaya yang bersahaja, memang sporting habis keluarga mereka. And forever, and Abdul Rahman Anak dia tercinta Nabi Rahman Abdul Latif di Perlis Seluruh hari keluarga, saudara mara yang sentiasa dalam ingatan kami Salam kemaafan, halangkan makan dan minum Semoga tabah dalam ujian Allah kerana ianya yang sangat indah Jaga kesihatan dan walau di mana kita menyambutnya Paling penting ikatan kasih sayang dan doa yang tidak pernah putus daripada kami Maaf Zahid dan Batin, Selamat Hari Raya Aidilfitri. Kami pelajar Pengajian Islam dari Universiti al Al-Azhar Mesir ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami pelajar Universiti Al-Azhar Mesir al ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri maaf zahir dan batin. harga runcit petrol RON 97 dan RON 95 masing-masing naik 5 sen seliter manakala diesel naik 10 sen seliter bagi tempoh 30 Mei hingga 5 Jun ini. Menurut Kementerian Keuangan dalam kenyataan hari ini, berdasarkan penetapan harga runcit produk petroleum secara mingguan menggunakan formula mekanisme harga automatik APM, harga baru untuk RON95 adalah RM1.43 selita, RON97 pula pada RM1.73 selita dan diesel RM1.61 selita kenaikan itu disebabkan peningkatan harga minyak yang diproses selari dengan kenaikan harga minyak mentah dunia kerajaan akan terus memantau kesan perubahan harga minyak mentah dunia serta mengambil langkah bersesuaian bagi memastikan kebajikan dan kesejahteraan rakyat terus terpelihara

Majlis Pembangunan Ekonomi dan Sosial Nasional Thailand menganggarkan kira-kira 8.4 juta pekerja di negara itu berkemungkinan hilang pekerjaan akibat pandemik COVID-19. Menurut laporan mengenai unjuran dan situasi sosial Thailand bagi suku pertama 2020, agensi perancangan negara itu berkata sebanyak 2.5 juta pekerja sektor pelancongan, 1.5 juta pekerja perindustrian dan 4.4 juta pekerja dalam sektor perkhidmatan menghadapi risiko kehilangan Jangan mata pencarian mereka. Laporan itu memaklumkan jumlah individu yang menganggur di negara itu meningkat kepada 394,520 atau 1.3% pada suku pertama 2020. Selain itu, seramai 6 juta petani turut terjejas akibat musim kemarau yang berterusan sejak pertengahan 2019. Berikutan situasi COVID-19 di Thailand semakin pulih dengan mencatat jumlah kes harian yang rendah. Negara itu telah mula melonggarkan langkah sekatannya dengan membuka semula operasi perniagaan sejak 3 Mei lalu sebagai fasa pertama kelonggaran berkenaan bagi memacu aktiviti ekonomi. Fasa kedua kelonggaran tersebut bermula pada 17 Mei, manakala fasa ketiga dijangka bermula 1 Jun. KDNK Thailand dalam pada itu menguncup 1.8% pada suku pertama 2020 berbanding suku pertama 2019. Berikutan pandemik COVID-19 yang menjejaskan sektor pelancongan dan mengurangkan aktiviti perniagaan. Gubernur Tim Walz pada Kamis mengisytiharkan darurat di Minnesota semalam selepas tunjuk perasaan ekoran kematian George Floyd bertukar menjadi ganas. Floyd maut pada petang Isnin lalu sejurus seorang polis menggunakan kekerasan ketika menahannya biarpun lelaki berusia 40-an itu berulang kali merayu. Lelaki itu dikatakan suka bernafas apabila anggota polis terbabit menekan leher mangsa dengan lututnya. Perintah darurat dikeluarkan awal selepas Datuk Bandar Minneapolis Jacob Frey memohon sesuatu dilakukan. Memandangkan banyak kerusuhan dan keganasan berlaku dalam rusuhan yang tercetus pada Rabu malam lalu di Minneapolis. Protes pada awalnya berlangsung secara aman namun bertukar ganas apabila penunjuk perasaan melepaskan tembakan dan bertindak membakar beberapa buah bangunan berhampiran lokasi kejadian. Demonstrasi turut merebak ke beberapa bandar lain termasuk Los Angeles dan Memphis. Ketika sukan yang berpasukan lain seperti bola sepak dan hoki sudah merangka perancangan untuk kembali meneruskan aktiviti peringkat kebangsaan, Rugby Malaysia memilih jalan berbeza selepas memutuskan untuk membatalkan kesemua saingan Liga bagi tahun 2020. Walaupun menyatakan sokongan untuk aktiviti rugby peringkat negeri dijalankan, namun segalanya tetap bergantung kepada kebenaran Majlis Keselamatan Negara yang setakat ini masih tidak membenarkan aktiviti sukan yang membabitkan sentuhan. Keputusan Rabib Malaysia untuk membatalkan ketiga-tiga kejohanan utama peringkat kebangsaan Piala Agung Liga Rabib Malaysia dan kejohanan Rabib 7 sebelah kebangsaan dilihat satu tindakan tepat berdasarkan situasi semasa yang melanda. Berbeza dengan aktiviti sukan ragbi di peringkat negeri, Rabib Malaysia sedia untuk memperisokong. Sebagaimana yang dipersetujui oleh semua exco, kejohanan-kejohanan di peringkat negeri ini boleh dijalankan bergantung bergantung kepada uh, perintah kerajaan. Sekiranya kerajaan Malaysia membenarkan untuk kita uh, meneruskan ataupun memulakan kembali sukan rabi uh, di negara kita, uh, pihak pihak negeri ataupun pihak kesatuan negeri boleh boleh menjalankannya dalam pada itu Rabi Malaysia tidak membuat perancangan untuk memohon kebenaran bagi skuad kebangsaan kembali menjalani latihan. Lebih-lebih lagi selepas pengesahan Rabi Asia yang telah memaklumkan tiada sebarang kejohanan akan dilangsungkan sehingga bulan September.